semua. Saya doakan anda semua selamat sejahtera di samping keluarga. Okey, hari ini abang nak sambung lagi resepi baru. Okey, resepi ni adalah pengalaman abang dulu ketika berada di satu bakery di kampung lah. So abang harap hari ini abang dapat kongsi resepi ni. So hari ini abang akan kongsikan kaya homemade, kaya homemade. So dan abang nak kenalkanlah bahan-bahannya. Dan bahan-bahannya adalah 300 gram gula perang, 10 biji telur ayam, 200 gram santan pekat, 3 helai daun pandan, 1/4 garam, gula perang 50 gram untuk caramel, margarin 50 gram untuk diletakkan dalam caramel. Itulah bahan-bahannya ya. So untuk tidak melengahkan masa lagi, abang nak mulakanlah. So di hadapan korang semua sekarang adalah, di hadapan anda sekarang adalah double boiler. Double boiler. Double boiler ni ada dua. Dia bahagian bawah dia diisi air, dan di bahagian atas ni adalah untuk tempat kita letakkan apa yang kita nak masak. Okey, pertamanya kita masukkan gula dahulu, 300 gram gula. Selepas kita masukkan gula, kita terus masukkan 5 biji telur. So, gunakan pengadun berjaring ni untuk kita larutkan gula tu. So telur ni dia akan larutkan gula. So kacau perlahan-lahan sehingga telur, sehingga gula ni larut. Jangan terlalu laju sebab kita tak mahu ada buih. Bila ia hampir larut ni, kita akan masukkan bahan berikut ni. Baiklah, gula kita dah semakin larut ni. So kita masukkan bahan berikutnya, daun pandan pandan, garam, kita teruskan kacau. So, buat kaya ni kena sabar sikit lah sebab sebelum kita letak dekat air yang mendidih ni, kita akan sentiasa kacau. Kita kacau sehingga betul-betul gula betul-betul larut. Baiklah, gula pun telah larut ya. So, baiklah anda semua, kita punya ni telah larut. So kita nak pindahkan ke boiler lah. Kalau anda ada dapur gunakan satu lagi periuk untuk didihkan air . So setelah air mendidih, kita terus letakkan di atas . Di bawah ni ada air 1.5 liter . So, bila air di bawah tu telah mula mendidih, abang akan mula kacau lah sehingga dia pekat .
adalah masih lagi kita perlu meneruskan untuk mengacau adunan ataupun ini masih lagi saya teruskan mengacau. Baiklah, saya kita dah makin dekat so abang tunjuk. Inilah tekstur yang kita nak. Okey, inilah tekstur yang kita nak. Sebelum dia betul-betul pekat, kita kena gunakan gula caramel. Kita kena buat gula caramel. So, kita boleh ketepikan dahululah kita punya adunan. Abang nak ajar macam mana buat caramel. 50 gram gula. 20 gram gula yang gula perang yang telah abang timbang tadi, kita masukkan ke dalam kuali yang telah dipanaskan. So, kita biarkan gula tu mula mencair dan mula menghangus ya. Gula ni dia akan menghangus nanti. Nampak? Dia mula mencair kan? Kita biar je. Baiklah, gula kita dah mencair. So, kita kacau. Kita kacau. So, bila dia dah cair, kita masukkan margarin atau butter. So, kita kacau sehingga butter tu sebati dengan caramel tu ke dalam butter punya adunan kaya tadi. Okey, dan kita teruskan kacau So, alhamdulillah kaya kita dah mula sebati dengan caramel yang abang buat tadi. Beginilah rupa dia. So, teruskan mengacau sehingga ikut kepekatan yang anda mahulah. Kalau anda mahu yang sangat pekat, so teruskan mengacau sehingga dia betul-betul pekat. So, kalau anda nak cair, anda dah boleh angkat sekarang lah. Kaya abang dah siap. So, abang dah hidang lah. So, sebelum hidang, kita keluarkan dululah apa ni, daun. Jadi memang keadaan dia begini. Keadaan dia begini. So, puan-puan, beginilah rupa saya abang So, insyaAllah sekejap lagi abang nak cuba sapukan roti ni dan abang harap.
So baiklah, puan-puan, so inilah resepi abang hari ini, kaya homemade. So diharap kepada siapa-siapa yang nak mencuba, abang ucapkan selamat mencuba. Dan kalau ada soalan-soalan yang perlu abang jawab, boleh komen dalam YouTube channel abang lah. Ini juga dah minum pedak abang hari ni lah. Roti dengan kaya homemade ya. Abang nak rasa dulu. Sekian dulu. Terima kasih. Jumpa lagi. Jangan lupa sila subscribe, like dan share video abang. Kerana abang ada banyak lagi resepi yang abang nak share dengan anda semua. So, sampai jumpa lagi. Assalamualaikum.